Okey, hai semua. Okey, untuk hari ini kita akan belajar macam mana kita nak buat quiz Google Form menggunakan Word, okey? Maksudnya kita dah ada soalan dalam bentuk Microsoft Word dan kita terus nak jadikan dia sebagai soalan quiz tanpa perlu copy and paste. Okey, kita pergi kepada kita punya Google Form dulu ya. Okey, kita pergi pada kita punya Google Form. Alright, okey. So kita ambil blank quiz. So kita tulislah. Okey, let's see quiz science. Okey, home quiz science. Okey. Alright, okey, biasanya ada nama. Okey. Biasanya ada kelas. Alright, okay, so asas untuk quiz kita dah siap. Okay, kita ada soalan dalam bentuk word yang kita dah sediakan. Okay, this is kat sini sebagai contoh ada dua soalan sahaja. Okay, so pertama sekali kita mesti upload soalan ni dalam kita punya Google Drive. Okay, pergi kepada Google Drive. Pastikan akaun kita sama dengan akaun untuk buat soalan dalam Google Form tadi. Okay, so kita pergi New, File Upload. Okay, so kita pergi kepada soalan kita tadi. Kita open. Okay, dan soalan kita nampaknya dah disiap upload ke dalam Google Drive. Tapi di dalam bentuk Microsoft Word, jadi kita mesti mesti tukarkan dia dalam bentuk Google Docs dulu. Okay, dan dia dah convert ke dalam Google Docs. Lepas tu kita pergi balik ke Google Form kita. Okay, kat sini sangat penting titik tiga. Kita add ons. Okay, dan kita pilih Form Builder. Okay, Form Builder, okay, yang berwarna kuning. Alright, okay, so kita double click, so kita boleh install kat sini. Disebabkan saya dah install, jadi saya tak perlu klik lah. Okay, so bila kita dah klik install, dia akan automatic masuk ke dalam kita punya Google Form. Okay, kita klik pada add-ons, pilih Form Builder dan kita tekan start. Alright, okay, bila kita tekan start, kita pilih Google Docs. Okay, dia akan tanya kita nak ambil soalan tu dekat mana. Okay, so dia dah automatic ada dekat Google Drive kita tadi. So kita select. Okay, so soalan kita ada terus ada dekat sini, ada dua soalan, dia pun dah labelkan. So jenisnya multiple choice, jadi kita import. Alright, okay, jadi dia akan automatic berada di dalam kita punya Google Form. Okay, jadi kalau kita nak letakkan nombor soalan, kita boleh edit lah nombor soalan kat sana. Okay, dan kita boleh edit nombor soalan dekat situ. Okay, dan kita boleh masukkan point. Okay, berapa poin kita, dan kita boleh masukkan kita punya skema jawapan lah. Ni sebagai contoh eh. Okay, dan kita boleh masukkan skema jawapan kita. Ni contoh sahaja. Okay, letakkan dia require. Okay, so kita nak, dia nak satu poin jawapan yang betul. Okay. Okay, so bila kita dah siap, jadi kita boleh juga masukkan image seandainya kita perlukan untuk soalan tersebut. Kalau image tu dah ada dekat dalam komputer kita, atau kita juga boleh Google untuk dapatkan image. Alright. Okay, so katakan soalan kita dah siap. Seperti biasa, kita dah boleh terus send kepada pelajar. Okay, so senang sahaja. Jadi kita boleh jimat masa kita kat situ lah. Boleh copy link ni dan masukkan ke dalam Telegram ataupun ke dalam tempat yang kita nak kongsikan bersama dengan pelajar. Okay, saya harap ia dapat membantu. Okay, terima kasih semua.